Hello guys, we are here today to demonstrate the lean angle of Yamaha R25. Now time 1:07 in the morning, Tuesday, 21 February. So okay. Kita nak tengok Yamaha R25. So kita punya kawan baru ni ke Cameron Highland, so dia punya waktu dia lean, waktu dia ambil cornering, kena foot rest, original foot rest. So kita nak tengok hari ni sejauh mana motor ni turun turun waktu cornering. So guys, jom. Lean angle. Okay, lean angle sebelah kanan ya. Sebelah kanan. Little bit more. Alright. Okay, sekarang ni kita akan lihat contact patch tire Michelin Pilot Sport. Okay, about 6 inci contact patch tire. 6 inci. Guys. Okay, sekarang ni kita lihat daripada segi lean angle footrest. Okay, footrest touching. Tengok. Okay, on the standard footrest. Okay, lean angle agak dahsyat lah. Okay, komen Captain Naim. So, dalam keadaan macam mana waktu keadaan waktu corner kena press tu. So, bike dalam keadaan jodang. Kita tengok lean angle tu macam tu lah tadi. Ya. Punya perasaan tu agak nervous ke ataupun ada memang shock. Kelajuan macam mana kelajuan? Dalam berapa dalam? 120, 120 gitu. Dalam 120 eh. So advice, sedikit advice yang mungkin kita boleh upgrade sikit untuk Yamaha R25. Captain Naim, mungkin dia boleh upgrade ke racing footstep ataupun footrest dia. Mungkin kena lebih tinggi lah. So memang kalau kita tengok keadaan gambar daripada demonstrasi yang kita buat tadi, memang lean habis lah, 90 degrees lean. So tayar pun lebih kurang 6 inci makan ke dalam. So not bad. So guys, boleh subscribe Water Liter channel. So like and share. Alright, okay, bye.